Ramadan menjelma lagi, menghimpun rahmat dan maghfirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawalah. Salam 3 Ramadan. Kita telah menjalani 3 hari Ramadan kita ini. Bagaimana keadaannya tuan-tuan? Muhasabah sendirilah dengan tarawih kita, tadarus kita, puasa kita, menahan itu dan ininya. Mudah-mudahan semuanya dalam proses tarbiyah kita menyucikan diri dilihat oleh Allah sebagai salah seorang daripada hamba-hambanya yang saleh, insya-Allah. Amin. Pada video pendek kita kali ini kita akan mengulang kaji tentang adab-adab sewaktu kita berpuasa ataupun adab-adab di dalam bulan Ramadan. Yang pertama adalah menyegerakan berbuka. Nabi bersabda, la yazalun nasu bi khairin ma'ajjalul fitra. Manusia akan terus berada dalam kebaikan selagi mana mereka terus bersegera dalam berbuka. Kita orang Melayu memang expert tentang berbuka pada waktunya. Yang ini kita bersegera, kita menunggu iftar, satu sunnah Nabi. Kita bersegera dalam berbuka, satu sunnah Nabi. Bagaimana Nabi berbuka? Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan oleh Imam Abu Dawud. Kana yuftiru qabla an yusalli ala rutabatin fa in lam takun fa'ala tamaratin fa in lam takun hasawatin min ma'in fa innahu tahurun. Nabi SAW berbuka sebelum solat maghrib. Itu yang pertama. Dan berbuka Nabi itu dengan beberapa biji kurma basah ataupun disebut sebagai ratab. Kemudian jika tiada ratab, maka Nabi berbuka dengan kurma kering, iaitu tamar. Dan Nabi kalau tiada dua tadi, maka Nabi juga sekurang-kurangnya Nabi akan minum ataupun meneguk beberapa teguk air. Sesungguhnya ianya adalah tahurun, suci. Baik, itu cara berbuka. Iaitu Nabi berbuka puasa dengan tamar. Kalau kita tiada kurma ataupun tamar tadi, retak tamar tadi, kalau kita tiada, maka kita boleh gantikan, ulama sebut, dengan kuih-muih kita yang manis-manis tu. Cuma dengan syaratnya kita kena ada niat lah. Kita makan ini sebab kita nak ittiba, kita nak ikut Nabi, sunnah Nabi, makan benda-benda manis sewaktu awal kita berbuka. Baik. Kalau kita tak ada niat, kita tahu tapi tak berniat, rugi sikit lah. Sebab apa? Sebab perbuatan yang tidak didasari dengan niat ataupun ilmu tadi, maka ianya hanya sekadar menjadi adat budaya, rugi, pahala tak dapat. Sekadar dapat pahala menunggu tu dapat. Ini saya sebut ni kalau tak ada kurma, maka kita ganti dengan kuih. Ataupun kalau tak ada kuih juga, boleh bunuh ataupun boleh minum air manis, air manis kita. Ni kita package kita orang Melayu lengkap semua ada. Cuma jangan membazir sampai satu hidangan, satu meja tu 10 pinggan kuih saja. Kuih ni hanya sebagai pembuka. Baik. Sedikit lagi perbincangan. Dalam riwayat disebutkan bila Nabi berbuka dengan tamar, tidak dijumpai riwayat lepas Nabi makan tamar tu Nabi makan roti ke, Nabi makan kambing ke, makan apa lagi, nasi Arab ke, tak ada. Hanya disebutkan Nabi makan kurma. Allahumma salli ala Muhammad. Ini beza sikit untuk muhasabah diri kita. Kita kurma makan, kuih makan, air manis minum. Itu baru pembuka tu, muqaddimah berbuka. Dia belum masuk yang berat lagi, belum masuk murtabak ni sederhana, belum masuk roti john, belum masuk nasi, belum masuk bubur kanji dan sebagainya, ikan ataupun ayam bakar. Jadi semua hidangan ini sebenarnya kalau ikut sunnahnya tidak mengikutlah. Kalau ikut panduan sunnahnya kita tidak mengikut sunnah, cuma kita tak ikut sunnah Nabi. Kita banyak ikut sunnah ataupun budaya kita orang Melayu, kena makan nasi baru puas hati. Itu sajalah.
Tapi tuan-tuan, kalau kita melaksanakan ikut sebagaimana sunnah Nabi dengan niat sungguh-sungguh untuk ikut sunnah Nabi, sebenarnya ini sudah memadai daripada sudut kekuatan ataupun tenaga yang dibekalkan oleh kurma tadi. Sehingga kan kita gagah untuk tarawih. Kalau kita makan banyak pula, sebenarnya ianya makin memberatkan badan kita untuk banyak ibadat, untuk lama berdiri solat tarawih kita akan merasa mengantuk, rasa lemah. Sebab kenapa lemah? Kalau kita belajar sedikit sainsnya, sebab tubuh kita ni memproses perut kita ni, dia proses makanan. Bila proses makanan, dia perlu kepada tenaga. Jadi tenaga tubuh kita tu difokuskan pada perut. Dia banyak pergi ke perut untuk proses makanan yang banyak kita makan tadi. Jadi sebab itulah kita rasa letih, kita rasa mengantuk. Dan kita telah meninggalkan sunnah Nabi. Nabi kata apa? Berhenti sebelum kenyang. Jadi inilah sedikit sebanyak yang perlu kita ingat bersama tentang berbuka ini. Mudah-mudahan apabila kita berbuka awal betul dah, tapi cara kita berbuka itu mudah-mudahan sesuai, selari dengan agama. Makanlah dengan makanan yang berpada untuk kita makan. Bukan kita kata cover balik 3 pinggan yang tak makan waktu siang, semua letak pada berbuka ini. Maka sebenarnya kita telah banyak lagi dalam kita nak mengejar pahala sunat, tapi kita banyak juga buat benda makruh. Jadi mudah-mudahan perkongsian ringkas kita pada kali ini iaitu tentang satu adab yang penting di dalam bulan Ramadan, iaitu adab bersegera dan dalam berbuka, dan juga cara Nabi berbuka. Mudah-mudahan kita dapat perkongsian untuk muhasabah kita bersama. InsyaAllah nantikan video seterusnya untuk kita membincangkan adab-adab yang seterusnya dalam kita beribadat dalam bulan Ramadan ini. Jazakallahu khairan kathira. Kongsikan video ini seluasnya untuk manfaat kita bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan